kita berbalik kepada anak yang telah pun kembali ingin bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bila bapa dia tadi nampak anak dia sudah mendapat hidayah, maka bapa dia kata, setiap kali kau buat benda baik, bapa cabut paku dekat pokok ni. Akhirnya hanya tinggal sebatang paku saja lagi yang terlekat dekat pokok yang asalnya penuh dengan paku-paku yang penuh dosa tadi tu. Tinggal sebatang paku. Bapa dia punya seronok. Mat, ya, kau tengok paku dekat pokok ni, Mat. Yelah, ya Allah, ya, dah tak ada dah paku dekat pokok ni, ayah. Tinggal satu je, ayah. Tinggal satu je lagi, Mat. Tinggal satu je lagi. Tapi bila Mamat dia tengok pokok tadi tu, tiba-tiba dia menangis dan terus menangis dan terus menangis. Dia terus menangis. Pasal apa dia menangis? Bapa dia pun heran, pasal apa kau menangis? Pasal apa kau teruk sangat menangis ni, Mat? Ayah, memang tiada lagi paku dekat pokok tu, ya. Tapi ayah tengok dekat pokok tu, apa dia, Mat? Masih ada kesan-kesan tikaman hentakan paku-paku tersebut yang bekas-bekasnya tak hilang, ayah. Tak hilang, ayah. Habis mengapa, Mat? Begitulah kesan dosa itu bila setiap kali saya lakukan di hati saya. Itulah kesan dosanya, ya. Itu yang saya rasakan. Allahu Rabbi, ya Allah. Kita ni rupa-rupanya bila kita buat dosa, dosa tu mungkin telah diampunkan, tapi bekas itu yang kata Ramli Sarip, lautan mana yang tidak bergelombang, bumi mana yang tak ditimpa hujan, aku sepertimu ada kala diburu oleh dosa-dosa nan lalu. Kita diburu, Syekh. Astaghfirullahaladzim. Baik, kita masuk dalam lagi. Sebenarnya dosa tadi tu berkarang dan berkarang di hati kita. Bila dia bersarang di hati kita, dah jadi karang di hati kita, kita nak kekaratan itu, kita nak kikis. Maka ini yang perlu kepada mujahadah, perlu kepada latihan. Bagaimana nak proses supaya tiap apa yang kita pandang, pandangan-pandangan akan sentiasa menjadi kebaikan. Pandangan kita sentiasanya menjadi semua yang baik-baik. Pandangan yang mana kita melihat kalau ada orang lebih, kita memandang dia dengan rasa syukur. Kalau kita memandang dengan orang yang lebih kurang daripada kita, maka kita memandang dengan rasa rahmat, yakni kita mendoakan dia. Ini yang katakan hati yang sejahtera ni. Yang ini yang kita nak capai. Sama-samalah kita doa, tuan-tuan perempuan, untuk saya dan untuk semua penonton sekalian. Sebab itu, pandanglah dalam yang banyak itu dalam yang satu. Kalau kita renung balik, ya, dalam perjalanan hidup kita ni, kita pernah terkata orang, kita pernah tercakap pasal orang, kita pernah mengaibkan orang, kita pernah macam-macam yang kita buat pertuduhan pada orang. Ini adalah chapter-chapter kehidupan yang mungkin kita telah lalui dan sepatutnya telah menjadi pengiktibaran bagi kita untuk menjadi lebih baik, bukan menjadi makin teruk daripada macam dahulu tu. Menjadi lebih baik, insya-Allah, ya. Tapi selagi tidak ada konsep pandang dalam banyak, ada yang satu dan satu ada yang banyak ni, dia jadi masalah. Contoh senang kita katalah, you just imagine, tuan-tuan perempuan, kalau kita lahir ke dunia ni, bayangkan, ini bayangkan, ya, na'udzubillah, kita tak ada agama pula lahir. Alhamdulillah, kita syukur Allah jadikan, Allah pilih kita, benih Islam. Amin, alhamdulillah.
You just imagine, semua lahir ke dunia ni telanjang bulat, tak ada tahu apa benda pun, dalam keadaan kulit yang mungkin berbeza-beza, mungkin nampaknya berbeza-beza, tapi kalau kita tengok baby tu, sebab itu dekat hospital kadang-kadang sampai ada yang tertukar bayi. Ada kes tak? Ada kes. Sebab kadang-kadang serupa je, sama tapi tak serupa, tapi lebih kurang macam sama. Kadang-kadang tersilap ambil bayi, bukan bayi dia, bayi orang lain, anak bayi lain. Kalau kita tengok suasana itu, kalau kita bayangkan ketika itu, who are we? Sama je. Tak ada apa. Sama je. Lahir ke dunia mengharapkan apa? Tak ada apa. Kita tak reti apa. We are nothing. We are nothing. Nothing compares to you. Nothing. Sebab itu, yelah, kalau kita renung-renung balik, pentingnya agama itu supaya dapat memandu arah kita balik mengenal Rabb kita. Hukum hakam adalah sebagai bukan menyusahkan kita, tetapi untuk membimbing dan mendidik kita, melatih kita, meletakkan kita ke satu perjalanan yang akan membersihkan kita untuk bertemu Allah Subhanahu wa taala. Itu Allahu Akbar. Sebab itu kena ada husnuzon, berbaik sangka, bukan su'uzon, berburuk sangka, berbaik sangka. Walau payah, kita ikhtiar, kita usaha berbaik sangka. Sebab itu kadang-kadang bila husnuzon ni, yang paling penting sebelum kita nak husnuzon dengan setiap makhluk, dengan makhluk-makhluk di luar ni, kita kena berbaik sangka dengan Allah. Itu terlebih aula, terlebih dahulu, terlebih afdal. Berbaik sangkalah kita dengan Allah, kerana Allah melihat bagaimana prasangka hamba-Nya kepadanya. Yang jadi masalah kita hari ini, mungkin kebanyakan jiwa kita bergelora, jiwa kita menjadi sendat sesak, adalah kerana kita berburuk sangka dengan Allah Subhanahu wa taala. Kita berburuk sangka dengan pencipta kita, dengan sang pencipta. Apabila kita berburuk sangka, maka berlakulah apa yang patut berlaku. Contoh, kadang-kadang kita ni selalu kita ingat benda-benda yang negatif, selalu baca benda-benda yang negatif, dan disuka pula, dan benda tu akan absorb masuk dalam jiwa dia dan memenuhi kepada akal dan fikiran dia, na'udzubillah, masuk dalam hati dia dan bertapak di sana. Akhirnya dia suka benda-benda yang negatif. Sebab itu kadang kita ni jadi sakit. Kita ni jadi sakit bila kita buka YouTube, kita buka viral, kita buka Instagram, kita buka Facebook, kita buka apa juga, you name it, media sosial, benda yang negatif, kita tak mahu dia masuk. Kita tak mahu masuk dalam hati. Sebab itu kadang-kadang kita sakit bila melihat perkara-perkara nonsen yang mereka buat melalui laman sosial ni. Bila kita pandang, kita jadi sakit. Itu iman. Kalau yang ditayangkan, dihidangkan itu benda yang negatif. Tapi kalau benda positif, kita sakit juga. Mana bukan yang mengirim di laman sosial tu yang sakit, hati kita yang sakit, kan? Gitu kita. Muhasabah dia begitu. Sebab itu kita kena pandang baik. Maknanya fikir baik, peduli benda yang baik-baik, sentiasa baik, insya-Allah akan jadi baik. Kerana telah pun berlaku dalam kehidupan kita, kita ni fikir benda-benda yang kadang-kadang tak sampai lagi waktu itu pun kita dah fikir negatif dah. Kan macam tu selalu, kan? Kita akan fikir negatif. Bila kita fikir negatif, kebiasaannya berlakulah. Kata aku accident. Aku nak sakit ni. Sakit kadang-kadang. Orang putih duk kata loss of attraction. Dan ini berlaku. Dan sebenarnya bukan kita nak ambil bahawasanya loss of attraction tadi, or mereka kata dalam konsep mind over matters ataupun intention behavior, macam-macam yang kita cerita, yang kita bongkar hari ni. Tapi sebenarnya nak cerita apa dia? Bagaimana sangkaan kita kepada Tuhan empunya segala-galanya. Bagaimana kita punya husnuzon kita, baik sangka kita dengan Tuhan punya dunia. Sebab itu kena baik sangka selalu, positif selalu dengan Allah. Mudah-mudahan, amin ya rabbal alamin. Supaya yang jadi itu baik.
supaya yang diterima itu memang benda yang baik. Kerana aku mengikut prasangka hamba-Ku, kata Allah menerusi hadis qudsi melalui lidah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan kita perlu ingat bahawasanya kita berada di dalam masyarakat yang majmuk. Bila masyarakat yang majmuk ni, maka timbul hati kita berfikir kepada masyarakat yang insan-insan di luar yang masih belum dapat hidayah, yang masih belum mampu bersyahadah. Jiwa yang besar dia akan fikir. Kita banyak tengok sahabat-sahabat, para alim ulama, para murabi, ustaz-ustaz kita, asatizah kita yang peduli ummah. Dia fikir, aku nak jawab apa dengan Allah besok? Aku nak jawab apa dengan Allah besok? Sedangkan ada orang yang tak makan lagi, aku makan mewah. Sedangkan ada orang yang tak dapat solat lagi, dia pun tak faham nikmat solat, dia pun tak faham nikmat bersyahadah. Dan aku tak pernah bagi tahu pun syahadah tu apa. Ada. Tapi dalam waktu yang lain, kalau kita tengok, alhamdulillah usaha-usaha macam ni kan. Tapi kita kena pandang begini, Syekh. Non-Muslim, mereka tak baca Quran, walaupun ada segelintir yang mengkaji Quran. Tapi non-Muslim, mereka tak baca Quran macam anda baca Quran. Mereka tak baca hadis, tak gali hadis. Habis dia orang baca apa? Kalau dia orang nak tengok orang Islam ni, dia orang nak baca apa? Dia orang tak baca Quran, dia orang tak baca hadis, tapi dia orang baca apa? Dia orang baca kita. Dia orang baca kita. Dia orang tengok kita, babe. So jadilah seorang duta kepada Islam ni yang baik, duta yang baik. Kerana kita adalah merupakan duta kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada Rasulullah sendiri, kepada agama Islam sendiri. So jadilah seorang Muslim yang muslih. Soleh adalah untuk diri kita, tapi seorang yang muslih, kebaikan yang ada pada diri kita, kita sebarkan kepada seluruh alam.